Wih, coba nih. Ini gaya sikit. Gaya. Tak biasa hiking ni. Welcome to another episode of my YouTube channel. So terima kasih kepada semua penonton dan juga terima kasih banyak-banyaklah kepada semua subscribers Mahu Vlog. Thank you so much guys. Woo. So untuk hari ni, okay, hari ni kita nak turun untuk mencari haruan. Kita akan gunakan set ni . First kita akan gunakan reel titanium Shimano. Okay, titanium MGL . Shimano. Dan juga kita gunakan rod X-Sprite. Okay, rod X-Sprite 612. Okay, so rod casting lah. Dan kita combine dengan Dio ni Dinomia. Alright, Dinomia pencil. Okay, so kita try lah tengok ada toman ke tak dekat tasik ni. So hari ni aku baru first time guna aku punya modified boom stick, boom mount, modified boom mount ni. Tapi tak tahu dia punya angle, boleh angle dia tune lah. So untuk yang dah menonton video ni, thank you so much. Okay, jangan lupa share. Aku dekat tengah-tengah tasik ni. Macam biasa kita cari pickup base. Harap-harap kita dapat dalam pickup base. Dan yang paling penting sekali kita nak try dapatkan toman. Besar ke kecil ke tak kisah, janjikan toman. So kita akan gunakan set casting. Hari ni ramai guys. Ramai, alhamdulillah ramai. Kayakers daripada Selangor lah kebanyakannya. Daripada Selangor, mana kita orang tak boleh merentas negeri, kita terpaksa lah berkayak dekat sini, tasik kat tengah-tengah Selangor ni. Okay, so jangan lupa share dan subscribe. Ciao.
Tadi off camera strike Toman eh. Sorry guys. Makan ada nasi lemak kat depan tu. Tapi tengok orang duk naik-naik eh. Tak ada dia aku makan. Tak boleh makan. Ni macam tak boleh makan. Ni kalau kumpau duduk sini. Recorded. Ah.